Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Fazlah Husin dalam update PRU 13. PAS Melaka mengumumkan calon-calonnya di Kampung Tenung Pekan yang disempurnakan oleh Timbalan Presiden PAS Muhammad Sabu. Kira-kira 70% calon yang dikemukakan adalah muka baru yang kali pertama bertanding. Mengetuai senarai calon-calon tersebut ialah Pesuruhjaya PAS Melaka, Adli Zahari yang akan bertanding di N09 Durian Tunggal. Dua orang timbalan Pesuruhjaya PAS Melaka iaitu Ustaz Kamarudin Siddiq kekal bertanding di N26 Sekam, manakala Ustaz Muhammad Nur Omar bertanding di N12 Pantai Kundur buat kali pertama. Manakala bekas timbalan pengarah Hostel Melaka, Dr. Muhammad Khalid Kasim diletakkan sebagai calon di N17 Bukit Baru. PAS Melaka juga buat kali pertama meletakkan calon dari Dewan Himpunan Penyokong PAS iaitu Richard Wong dan calon Muslimat iaitu Ketua Dewan Muslimat PAS Melaka Kim Tan Man di N28 Sungai Rambai. Timbalan Pesuruhjaya PAS Terengganu, Ustaz Saiful Bahri Mamat berkata, jangan terkejut jika pengisytiharan calon PAS negeri kali ini bakal memenuhi inspirasi anak muda. Beliau berkata, pihaknya akan mengumumkan calon-calon yang bakal bertanding di Parlimen Dandun pada malam 18 April ini. Jelasnya, ia ditangguhkan dari tarikh 11 April sebagaimana yang diumumkan sebelum ini, memandangkan pihak SPR telah mengumumkan hari penamaan calon diadakan pada 20 April iaitu pada hari Sabtu dan tidak pada 14 April sebagaimana yang dijangkakan sebelum ini. Mengenai majlis pengisytiharan calon, katanya, tentatif program tidak berubah sebagaimana yang asal iaitu kuliah maghrib khas yang akan disampaikan oleh Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang di Masjid Rusila beserta solat hajat dan munajat. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan kami akan bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada Perspektif Sebenar.